Nana terdengar tu je dah berdiri. Tepi. Turun terus. Tak tahu tu macam mana lah. Nana macam mana? Sebab Nana back to back tu. Boleh lah. Back to back ni. Sekarang ni, dua-dua naik kereta benda tu kan? Nana masuk. Okey macam ni. Tapi dia diri tau. Okey. Ataupun buruh peti apa semua tu. Beginning tu. That is just... That's when you're pulling it in ke? Tak, we're not pulling it. Okay, aku ada cadangan. What's the point of having the buruh there? Okay, aku ada cadangan. Nanti bila tu memang ada kat situ kan. So nanti akan ada kilat sabun menyabung kan. Lepas tu kilat tu bagi lama sikit. And then aku turun, muzik main. Because kalau ada buruk apa semua, mesti dia akan ada efek kan. I'm sure dia nak long shot. Betul. Dia tak akan zooming kan kau. Yes, kan dia zooming kan kau. Ataupun besok aku discuss balik dengan orang. Dia tadi dia cakap depan tu dia boleh adjust bagi ada tali untuk orang tarik. Tapi boleh tu berat. Benda tu bukan bukan tarik, boleh tarik. Benda boleh tu tarik. Sekali lagi kat atas tu, dengan skirt aku dan masalah. Dia sekarang. Boleh tarik. Cuma, siapa yang nak tarik? Aku dengan Farhan. Aku tak tarik. Farhan, kau boleh kena tarik. Farhan tarik Farhan. Dia boleh, okay, so boleh tarik tak ada masalah. So, you buat, you tolong-tolong dia part ni, you duduk. Baik. Betul kan? Jom, kita buat. Okay. Kita semua... Dekat kan itu? Hah? Eh kejap, ni lagu mana ni? Yang dekat, kat, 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 kat. Dia kata terlampau panjang. Hah? Mana dekat? Terlampau panjang? Ni tak dekat lah. Each performance kan? Eh ni yang mana ni? Sekejap, confused. Musik muzik kan itu? Eh tak. Tak. Bukan. Kenapa? Nampak aku? Mana kau, Jack? Okay, nampak. Okay, let's press play. Play, play pula rekod. Just the ones who I'm
Cheers.